بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، مستمعي كيما فهم، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعون في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهاتي كيما فهم مستمعينا الكرام الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل دكتور مع عبارة الأسبوع وما الجملة الجديدة التي سنتعلم هذا اليوم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiya bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Mona Jasman. Pada minggu ini saya memperkenalkan ayat ghairu masmuhin, dua perkataan membawa makna tidak dibenarkan. Ghairu masmuhin, kataan pertama ghairu, ghain baris atas, ya tanda mati, ra baris depan, ghairu. Kataan kedua masmuhin maknanya dibenarkan. Masmuhin, mim baris atas, sin tanda mati, mim baris depan, waw wawmat, ha ha pedas baris bawah, dan mim masmuhin. Ghairu masmuhin, tidak dibenarkan. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat ghairu masmuhin dalam satu perbualan. Situasinya perbualan di antara dua orang, jaga dan penjual. Perbualan mereka seperti berikut. Jaga bertanya, "Madza turidu? Madza turidu?" Maknanya, awak nak apa? Tak pernah apa yang awak nak. Madza turidu? Dua perkataan sahaja. Yang pertama, madza, apa? Madza, mim baris atas, alif, alif mad, zal baris atas, alif alif mad, madza. Kataan kedua, turidu. Turidu, awak nak. Turidu, ta baris depan, ra baris bawah, ya, ya mad, dal baris depan. Madza turidu, apa yang awak nak? Penjual menjawab, uridu an a'rida muntajan sahiyan jadidan. Uridu an a'rida muntajan sahiyan jadidan. Maknanya, saya nak tunjuk produk kesihatan yang baru. Uridu an a'rida muntajan sahiyan jadidan. Di sini ada 6 perkataan. Yang pertama, uridu, saya nak. Uri, alif bertopeng hamzah baris depan, ra baris bawah, ya, ya mad, dal baris depan. Uridu an, alif bertopi hamzah baris atas, nun tanda mati. An tanda makna, fungsinya yang menggabungkan dua perbuatan. Yang pertama, uridu, saya nak. Yang kedua, a'rida. A'rida, saya tunjuk. A'rida, alif bertopi hamzah baris atas, ain tanda mati, ra baris bawah, da baris atas. Uridu an a'rida, saya nak tunjuk. Muntajan, muntajan produk. Muntajan, muntajan, mim baris depan, nun tanda mati, ta baris atas, jim baris atas, alif tanwin. Muntajan. Sahiyan, sahiyan, kesihatan. Ini sifat, eh? Sahiyan, sad baris bawah, ha, ha pedas, syaddah baris bawah, ya, syaddah baris atas, alif tanwin. Sahiyan, muntajan sahiyan, produk kesihatan. Jadidan, baru. Jadidan, jin baris atas, dal baris bawah, ya, ya mad, dal baris atas, alif tanwin. Jadidan,
منتجاً صحياً جديداً، برودكت كسيحتان بارو. أريد أن أعرض منتجاً صحياً جديداً. Saya nak tunjuk produk kesihatan yang baru. Jaga orang pertama berkata, غير مسموح دخول البائع إلى المكتب. غير مسموح دخول البائعين إلى المكتب. Maknanya, tidak dibenarkan penjual-penjual masuk ke dalam ofis. غَيْرُ مَسْمُوحٍ دُخُولُ الْبَائِعِينَ إِلَى الْمَكْتَبِ. Di sini ada 6 perkataan. Yang pertama, غَيْرُ. Yang kedua, مَسْمُوحٍ. غَيْرُ مَسْمُوحٍ, 2 perkataan, 1 package membawa makna tidak dibenarkan. Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. غَيْرُ, غَيْن baris atas, ya tanda mati, ra baris depan. مَسْمُوحٍ, mim baris atas, sin tanda mati, mim baris depan, waw, waw mad, ha pedas, baris bawah dan mim. غَيْرُ مَسْمُوحٍ, tidak dibenarkan. دُخُولُ, masuk. دُخُولُ, dal baris depan, kha baris depan, waw, waw mad, lam baris depan, tanwin baris depan, dukhulu. Kataan seterusnya, al-ba'i'ina. Al-ba'i'ina, penjual, penjual. Alif lam, ba baris atas, alif alif mat. Hamzah ada rumah, baris bawah, ain baris bawah, ya iya mat, nun baris atas. Al-ba'i'ina, al-ba'i'ina, penjual, penjual. Ini jama'ah, jama' mudhakkar salim. Kalau seorang je penjual, ba'i'un ataupun al-ba'i'. Kalau ramai, ba'i'una ataupun ba'i'ina. Ini dinamakan dalam nahu jama' mudhakkar salim. Dukhulul ba'i'ina. Okey, masuk penjual-penjual. Kataan seterusnya, ila, ke. Ila, alif berkaki hamzah, baris bawah, lam baris atas, alif maksurah dalam bentuk ya, tiada titik. Kataan terakhir, al-maktabi, al-maktabi, office. Al-maktabi, alif lam, mim baris atas, kaf tanda mati, ta baris atas, ba baris bawah. Al-maktabi, ila al-maktabi, ke office. غير مسموح دخول البائعين إلى المكتب. Tidak dibenarkan penjual-penjual masuk ke ofis. ماذا تريد؟ Apa yang awak nak? أريد أن أعرض منتجا صحيا جديدا. Saya nak tunjuk produk kesihatan baru. غير مسموح دخول البائعين إلى المكتب. Tidak dibenarkan penjual-penjual masuk ke ofis. Baiklah, perbualan ini sekiranya kedua-dua orang tadi itu lelaki. Kalau mereka perempuan, ada satu perubahan. Turidu, awak nak. Turidu. Ini kalau kita bercakap dengan lelaki. Kalau kita bercakap dengan perempuan, kita kata turidina. Turidina. Turidu, awak nak, untuk lelaki. Turidina, awak nak, untuk perempuan. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Puan Mona Jasman. Mona, anti musaidah? Assalamualaikum, insyaAllah. Mada turidin? Uridu an a'rida muntajan sahiyan jadidan. Ghairu masmuhin dukhulul ba'i'ina ilal maktab. Mada turid? أريد أن أعرض منتجا صحيا جديدا. غير مسموح دخول البائعين إلى المكتب. طيب، بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم، شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة الدبر بس أنا يوم